Sekali, saya ingin perkenalkan diri, saya Dr. Nur Izzati Khairuddin, selaku moderator semua pada pagi ini mengalu-alukanlah kedatangan pelajar dan juga pensyarah ke taklimat etika penyelidikan CSP 600 dan juga MSP 660. Okey, bagi memberkati majlis pada pagi ini, marilah kita membaca Al-Fatihah agar majlis kita dapat berjalan dengan lancarnya. Okey. Right. Jadi sebelum tu saya nak ada satu pengumuman lah. Okey, borang kehadiran dan isyarat akan dimajukan apabila selesai Q&A session. Jadi please stay with us until the end. Okey, so jadinya kira dah 25 minit ni. Okey, tanpa membuang masa, saya mempersilakan penceramah kita yang pertama iaitu Puan Arifah Fasha Rosmani untuk memberikan penerangan mengenai taklimat ini. So jadi dipersilakan. Terima kasih Dr. Izzati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning everyone. Okay, kita akan start dulu dengan sedikit taklimat tata cara permohonan etika penyelidikan. Okay, sebelum tu kita baca doa dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya arhamar rahimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika nasta'ith, aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfat 'ain, Ya Muqallibal Qulub, thabbit qalbi 'ala dinik wa 'ala ta'atik, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, Allahumma aftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khaza'in rahmatika Ya Arhamar Rahimin, Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Allahumma ya alim, ya hakim, ya rasyid. Ya Allah, engkau maha bijaksana, maha pintar, maha berilmu. Kurniakanlah bagi kami ilmu yang bermanfaat sebagai bekal kami di dunia dan di akhirat. Amin ya Rabbul Alamin. Okay, Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. So, sebelum kita mulakan tata cara untuk tengok borang satu persatu, okay, saya akan brief sedikitlah. Okay, terima kasih kepada semua yang hadir pada hari ini, insyaAllah. Kak Arifah, Dr. Tajul dah record Dr. Tajul? Dr. Tajul? Dah, record sudah. Alright. Okay, saya mula lah. Okay, so kita tengok dulu kenapa kita kena mohon research ethics ni, okay. Why is research ethics important? Because it is a reflection of respect for those who participate in the research. So, bila kita buat interview ataupun survey kepada participant, sebenarnya kita menunjukkan rasa respect kita kepada mereka sebab kita memerlukan data daripada mereka. So, at least they know what they are doing, what they are answering at that time, okay? And then to ensure no unreasonable, unsafe or thoughtless demand made by researchers. And then to ensure sufficient knowledge shared by all concerned. Maksudnya participant tu tahulah diorang ni nak jawab mengenai apa, apakah research yang kita tengah nak buat dan apakah data-data ataupun information that they will provide to us. Okay, it imposes a common standard in all of the above aspect and it now has become the norm as an expectation for research activity, especially requirement to comply with obtaining funding and also requirement to publish research as well. Okay, who needs to apply? So so today sebab kita cakap pasal student, so it's supposed to be for undergraduate student and also postgraduate student dan tidak ketinggalan untuk staff UiTM lah. Okay, which types of studies require ethics approval? Kenapa kita kena apply untuk ethics approval ni? Kerana kita akan melibatkan human participants. Okay, so most of us akan melibatkan human participants. Okay, melibatkan manusia. So that's why kita kena mohon untuk ethics ni. Okay, yang lain-lain contoh, study that potentially impacts human participants. Yang dua ni mungkin kita tak terlibat lah. Kita selalunya terlibat dua ni sahaja. Okay, yang melibatkan human participants. Okay, when to apply? So for undergraduates, should apply while preparing the research proposal. Tapi Alhamdulillah sebab semua dah defend the proposal, it should be no problem to fill up the form sebab semua dah
defense semua dah buat correction semula selepas diberi balik oleh examiner. So insyaAllah your proposal is tip top lah sekarang kan, insyaAllah. So sebabnya just nak isi balik je apa yang dalam proposal tu masuk ke dalam form. Okay, cuma satu yang saya nak ingatkan lah, jangan copy paste sedebuk daripada proposal masuk terus dalam form. Tak boleh macam tu lah sebab proposal tu panjang kan. Form kita sikit je. So you have to select certain important subjects in that or topics in your proposal untuk dimasukkan ke dalam borang. Okay, how to apply? Ini kalau nak mohon nak ambil daripada website UiTM, boleh go to www.recuitm.org. So you can download the research ethics application form from this website. And then you have to complete the form with signature and please check your grammar and then submit back to the faculty. So untuk undergraduate for the proposal, you have to submit to untuk CS untuk yang apa bidang komputer kepada your supervisors to check it first. And then mungkin kepada kalau ada apa penyelaras ke nak check ke dulu, and then boleh pass kepada saya ataupun pass kepada saya teruslah. Okay, kemudian kita akan check the form and endorse by the faculty or and then send to PJI. And if it's needed, it will be sent to UiTM REC. Okay, tapi untuk student hari tu saya dah provide link kepada para pensyarah. InsyaAllah saya yakin you already received this link sebab saya dah pass kepada para pensyarah semua. So borang permohonan etika pelajar dah saya dah bagi dah link dia. Contoh borang yang telah diisi pun saya dah bagi link. Rakaman tata cara mengisi borang pun dah bagi. And then link untuk menghantar borang pun saya dah bagi. So make sure that you zip your file before you submit. Okay, sebab form tu ada empat. Tiga lah sebenarnya kena isi. Okay, tiga. So you have to zip it and then send it through Google Form. Okay, borang-borang yang perlu diisi. So ada empat borang dekat sini. The first is application form. Second is participant information sheet. This is where you have to explain what is your research all about to the participant. Assent form, borang kebenaran dan exemption form. Exemption form ni cuma tidak wajib diisi untuk orang-orang yang membuat research tidak berkenaan dengan manusia. Okay, yang berkenaan dengan manusia kena isi tiga ni. Application form, participant information sheet and assent form. Exemption form ni untuk yang cuma guna secondary data and so on. Itu pun tidak diwajibkan. Okay. Kalau ada soalan boleh tanya lepas ni lah. Kenapa kita nak finally lepas kita dah apply borang ni, apa yang kita dapat daripada dia? Apa kita dapat ialah kita nak tahu your research ni minimal risk research ataupun more than minimal risk research. Okay, evaluation untuk ni lah. Finally kita, jawatan kuasa akan dapat sama ada minimal risk research or more than minimal. Okay, ni you tak payah ataupun tak apa. Okay. Okay, so that's it untuk briefing yang pertama yang awal-awal ni. Alright, next we will go to the form. Sana. Okay ke, kalau laju sangat bagi tahu nak. Okay. Okay, alright. Alright, so. Tanya soalan boleh ke? Boleh. Saya tanya soalan untuk semua lah. Berapa masa lama jangka diambil? Cik Arifah, maksudnya bila kita hantar tu agak-agaknya berapa lama proses nak diambil semua? Okay. Nanti kalau student akan naik dah 50 kan, jadi orang nak buat development dan sebagainya tu. Faham? Sebab tu lah kita minta buat untuk masa cuti SEM kan. So at least we have like 2 weeks masa untuk baca lah sebab ramai kan. So we need times as well untuk baca semua proposal orang ni. So around 2 weeks to 4 weeks lah. Give us time lah untuk baca. Itu je lah. Sebabnya kalau boleh sebelum start SEM lah nak habiskan untuk apa hantar ke PGI and so on. Itulah. Cuma untuk mengisi borang tu kalau boleh saya nak minta dalam seminggu ke 10 hari. Itu pun rasa macam lama kot sebab semua dah ada dalam
proposal kan. I hope that you the student can submit within a week after this talk. InsyaAllah lah. Okay, tu pun nak tanya jugalah penyelaras okey ke tak kan dengan tarikh tersebut. Okay kan Dr. Tajun? Okay, okay, terima kasih. Ada satu soalan. Untuk FYP, kita endorse sendiri kat sini ke kena bawa ke Syahlam juga? Puan Syarifah. Okay, untuk FYP selalunya sepatutnya cuma dekat PGI sajalah last. Maksudnya okay, dekat okay. PGI sinilah. Cuma kalau ada more than minimal research tu, saya kena discuss baliklah dengan Dr. Haris macam mana. Sebab selalunya kalau more than minimal research tu, dia akan kena submit tu RIC lah. Itu je lah. Tapi selalunya lah, selalunya untuk proposal FYP ni, apa minimal research je. Minimal risk research. Itu je lah. Okay ke? Assalamualaikum. More than minimal risk, risk tu macam mana? More than minimal risk? Dia sebenarnya melibatkan golongan-golongan yang macam sakit kronik ataupun macam Down syndrome atau autism, things like that. Cuma sebab kita punya research ni mungkin tak berapa besar lah untuk undergraduate kan. Mungkin boleh sampai ke tahap PGI saja, tapi saya tak berani janji lah. Okay, saya kena tanya, kena rujuk Dr. Haris jugalah bahagian tu. Okay, seperti mana yang taklimat Dr. Haris bagi hari tu berkenaan dengan golongan-golongan berisiko ni, dia memang ada lah. Contoh macam golongan-golongan yang sakit kronik and yang Down syndrome or autism or and so on macam tu. Okay. Boleh saya teruskan? Kejap nak tanya juga pasal more than minimal risk tu, kalau yang kalau kita ada buat macam budak-budak sekolah macam mana? Okay, budak-budak sekolah pun sepatutnya dia akan jadi more than minimal risk sebab dia tak boleh, sebab dia perlukan assent kan, daripada ibu bapa. Itulah katakan kalau kata riset tu melibatkan budak-budak macam sekolah rendah ke macam tu, maksudnya dia kena pergi ke Syahlam juga ke? Kalau ikut betul-betul memang, memang macam tu, kena ke Syahlam. Okey, okay, tak apa nak clear tu lah. Alright. Tapi kalau untuk research yang macam research grant, yang tu memang akan send ke Syahlam lah. Kalau untuk FYP ni, kita masih boleh consider di peringkat campus sahaja. But I still need to refer to Dr. Haris lah. Okay. Okay, ada lagi ke soalan? Dr. Arifah, kalau untuk apa ni, student kita pun more than minimal risk juga ke atas kategori tu juga? Kalau student tu lah, kita kena baca dulu. Saya nak kena tengok dulu lah form ni macam mana. Nak tengok golongan-golongan participants yang terlibat. Macam tu. Okay. Okay. Ada lagi soalan? Saya teruskan Tarifah, ada satu soalan lagi. Bermaksud this semester lah kita baru first time kan, ia tempoh yang baru buat etika. Ya, dan betul. Kita sebenarnya tak tahu exactly time yang akan diambil lah kalau kena pergi ke Syahlam kan puan. Betul. Kalau sebab daripada daripada tajuk tu nampak macam ada yang adalah macam contoh tadi Cik Abel cakap kan, ada yang melibatkan sekolah semua tu, saya rasa macam ada yang akan terlibat tu. Betul. Sebab hari tu kan masa kita buat takliman dengan Dr. Haris kan, kita dah dah sampaikan dah kan pasal tu. So saya pun tunggu keputusan Dr. Haris lah macam mana yang mengenai mengenai kalau yang peringkat sekolah and so on tu, hopefully kita boleh settle dekat campus je lah. Tentulah. Saya harap lah macam tu. Okay. Selepas kita dah approve ethics ni, approval daripada sini kena minta consent daripada kalau sekolah, kena bawa ke sekolah juga ke all the party involved. Maksudnya kena ke kita bawa consent ethics yang dah approve ni kepada pihak berkenaan lah. Okey, tak perlu. Atau level kita saja. Level kita saja, level UiTM. Cumanya nanti bila nak pergi sekolah tu kena bawa assent form tu lah. Itu saja. Alright. Thank you. Alright. Lagi soalan? Ada soalan?
Puan Arifah boleh teruskan. Sama Okey. Okey, ini ialah borang pertama yang perlu diisi. Ethics Approval Application Form for undergraduate or postgraduate by coursework. Okay. Tak banyak beza daripada apa yang diisi sebelum-sebelum ni lah untuk proposal kan. So, just isikan part A untuk details of researcher, so tajuk penyidikan. Okay, student name, supervisor name, then faculty, contact number ni boleh letak contact and email untuk student dan juga untuk penyelia lah. Okay, and then you can mark untuk undergraduate. Lepas tu, yang ni, that's the research, bukan external research ethics approval, yang ni tak payah isi, okay. Okay, and then research funding, yes or no. Okay, kemudian research details untuk part B1 ni, either the research conducted interviews, okay, ada buat interview ataupun ada buat focus group atau ada buat questionnaire. Okay, selalunya kita ni interview dengan questionnaire lah, kan. Okay, so mungkin antara dua ni lah. Kalau yang lain mungkin ada observation ke apa, boleh tick dekat sini. Okay. Okay, untuk part 2, background. So boleh ambil background daripada proposal masing-masing. Cuma macam saya inform tadi. Okay, so you have to put here a brief explanation of the problem to be studied and literature review or citations to support. Okay, boleh letak yang main sahaja untuk background. Okay, tak perlu letak yang punya introduction yang 10 page tu. Okay, just select the main sahaja. Okay. Okay, untuk background letak yang main sahaja. Kemudian problem statement, try to make it less than 100 words. Okay, jangan letak problem statement, saya tahu lah, mau buat problem statement mungkin one page ataupun two page kan, two pages kan. Tapi cuba letakkan sebagai, buat sebagai ringkasan saja dalam one word, 100 words, sorry. Okay. Sebab apa yang kita nak tengok ni sebenarnya based on participant je sebenarnya. Yang kita nak tengok ni sebenarnya ada participant kita terlibat dengan human ataupun tidak. Itu yang penting. Okay, kena highlight yang tu lah. Alright. Puan Arifah. Minta maaf nak tanya Zat, sebab Tio baru masuk. Sekiranya kita punya apa yang belajar punya projek tu tak melibatkan sebarang data, kita perlu mohon juga ke? Tak melibatkan sebarang data ataupun tak melibatkan human, tak melibatkan manusia. Tak melibatkan manusia. Data pun I think tak jika tak macam mana? Okay, kalau tak melibatkan manusia, dia boleh isi exemption form ataupun tak perlu isi. Exemption form. Walaupun dia tak melibatkan data, dia boleh isi yang exemption form tu lah kan? Tapi okay, itu tak diwajibkan lah. Itu tak diwajibkan. Yang sekarang yang kita sebut yang ni adalah bagi pelajar yang melibatkan data. Melibatkan human. Oh, jika yang jenis pelajar yang dia katakan dia ambil source daripada online, daripada yang tu, tak diwajibkan? Tak diwajibkan untuk isi exemption form. Form ni memang tak perlu isi langsung lah. Yang form saya tengah tunjuk ni memang tak perlu isi. So, yang ini dia yang sebab dari segi, maksudnya kita tetap kena submit yang exemption form tu ke? Exemption form tu pilihan lah kalau supervisor rasa macam perlu untuk isi sebab dia mungkin ada keperluan untuk kalau nak submit artikel. Kalau dia orang mohon minta exemption form, at least dah ada exemption form lah. Macam tu untuk pemohon artikel nanti. Ataupun Okay, right. Masena. Sama. Okay, so. Boleh. Boleh. Nak tanya lah kan tadi, kata kalau dengan pelajar sekolah, kita macam kena buat juga kan sebab diorang macam tak boleh bagi consent kan. Jadi ada had ke dia punya form 3 ke form 4 ataupun umur dia tu yang maksudnya yang membolehkan dia macam give their own consent macam tu? Okay, ada. Akan diterangkan sekejap selepas ini oleh Puan Diana, insyaAllah. Diana nak tambah apa-apa? Silakan Diana. Yang nak tambah yang Cik Tio tanya tadi, exemption form tu kan? Yang tu maksudnya kalau kemudian pun tak apa kan? Maksudnya bukan
date sekarang lah. Maksudnya yeah. nanti akan diberi satu date untuk student submit. So yang tu untuk exemption form tu bergantung kepada keperluan. Mungkin macam contoh Cik Tio nanti bila dah settle semua FYP semua dah ni, lepas tu nak submit artikel. So mungkin nak perlukan borang tersebut, so baru apply. Ya, yeah, betul. Yeah, untuk exemption form nanti Puan Diana akan explain nanti ya. So saya akan teruskan untuk form yang pertama ni dulu. Okay, kemudian problem statement less than 100 words, sama macam lebih kurang macam abstract lah kan, pendek je. And then references. Okay, cuma masukkan references yang digunakan di dalam background yang you letak dekat sini sahaja. Jangan masukkan references dekat bahagian belakang you punya proposal tu dekat sini. Okay? Masukkan yang telah digunakan sahaja. Okay, so tak banyak lah. Kalau tak nanti memang panjang lah kalau you all apa, copy paste semua kan. Okay, and then research objective. So 1, 2, 3 kan. Contoh objective to design and develop mobile apps for whatever. Contohlah. Okay. Ni saya pun dah tahu dah kan isi apa. Okay, and then expected benefits. Okay, maybe significance lah. Significance of your research boleh letak. Expected benefit. What will you get after your research? After you have completed your research. Okay. Kemudian date of research commencement to end. So untuk tarikh penyelidikan bermula dan berakhir ni, kita nak minta supaya student letak untuk setahun. Okay, sebab ini in case lah, in case kalau dia ada masalah terpaksa drag untuk projek. So dia dah mohon dah untuk 12 bulan, so tak perlu mohon semula. So you can put tarikh dia untuk next sem, which is 28 hari bulan 3 sampailah 27 hari bulan 3. Setahun lah kiranya, 2023 macam tu. Okay, letak untuk setahun, bermula tarikh semester yang akan datang, 28 hari bulan 3 2022 sehingga setahun kemudian. Okay. Okay, expected date of initial data collection. So nanti untuk kalau untuk komputer kan kita akan buat testing, nak bawa apps ataupun software ataupun courseware kepada participant tu, bilakah tarikh yang you akan buat testing tersebut. So agak-agak lah bila nak pergi buat testing tu. So mesti ada planning dah kan. So letakkan tarikh planning untuk buat testing tu dekat sini. Okay, expected date. Okay, kemudian location of research, please put a specific address. Kalau you buat kat sekolah mana-mana, tolong tulis. Kalau buat dekat buat testing tu dekat UiTM, so make sure you write down the address as well. Okay, kemudian untuk methodology. So methodology pun please make sure you do it briefly lah. Okay. Sorry Arifah, yang expect yang place ni kan, yang tempat ni. So kita boleh letak je dulu 3-4 tempat yang tak confirm lagi, boleh kah? Boleh. Boleh kan? Nah? Boleh. Thank you. Alright. Okay, untuk research method, so you can do a brief research method explanation here. Okay, kemudian kalau you ada guna, tapi selalunya kita akan guna questionnaire kan. Contohlah kalau dia nak buat untuk usability test, you akan ambil, maybe kita akan adopt usability test questionnaire ataupun heuristic evaluation questionnaire from Nielsen kan. So you boleh letak dekat sini. Questionnaire yang digunakan tu adapted from Nielsen, contoh. Okay. So reference letak kat sini lah. Reference ni adalah untuk reference kepada questionnaire mana yang kita gunakan. Okay. Tarifah, maaf. Boleh saya tanya soalan ke? Nah, boleh. Okay, berkaitan dengan research method ni, yang number item number 7 ni kan? Ya. Yeah. Okay, research design method ni, dia adalah specifically untuk fokus kepada data collection ataupun testing tersebut kan? Sepatutnya saya memang takut student sekali lagi dia pergi letak waterfall model ke, dia pergi letak semua belakang segi. Saya nampak macam directly contoh kalau kita buat data collection guna Google Form, itulah kita punya method, betul? Okay, untuk part ni memang sepatutnya nampak tu memang kena details on apa interview ataupun survey yang kita buat lah.
tak perlulah dia pergi letak seketul macam buat waterfall model ada phase 5 phase semua tu kan. Method nak testing dan data collection tersebut betul betul. Yes, yang saya faham macam tu lah sepatutnya sebab kita nak tengok involvement dengan participant tu masa kita buat testing kan. So boleh letak yang tu je lah. Kalau budak 240 banyak pakai UAT, UAT dengan time model lah kot kan. Boleh? Questionnaire based on those questions lah kan. Yes, just buat kata macam adopted from UAT yes. Ataupun apa-apa je lah. Ataupun heuristik semua tu lah kan. Yes, betul. Alright. Dia okay. Macam cara pengumpulan data kan? Betul? Cara pengumpulan data. How we design our questionnaire tu lah kan. Yes. And how we are going to distribute the questionnaire to the participants. Okay, kalau kita nak buat online, kat mana distribution dia, berapa orang macam tu lah ya? Yeah, boleh, betul. Yang involve dengan ni je kan? Yang involve dengan human je lah. Yang involve dengan human sahaja. Sahaja. Oh. Yes. Yang selain dari itu, tidak perlu diisi. Tak perlu kita diisi. Ni. Tak perlu. Bukan Kak Raf. Kalau memang... Maaf Puan Rafiza. Kalau yang bukan melibatkan manusia, memang tak perlu isi pun form ni. Faham tak? Research yang melibatkan manusia sahaja yang perlu isi 3 orang ni. Yang lain-lain? Bahagian ni nak detail out tu memang yang involve dengan manusia sahaja. Kan? Yes. Betul. Yes. Okay. Thank you. Dr. Arifah, sekali lagi nak ganggu. Ada soalan. Macam ni, mungkin kadang-kadang projek tu dia tak memerlukan manusia pada peringkat awal. Tetapi apabila melibatkan testing, dia perlu test kepada humans. So dalam konteks tersebut, memang perlukan jugalah kan perlu mengisi orang ini tersebut kan. Ya, dalam sepanjang masa research dalam masa setahun tu, anytime yang melibatkan manusia mesti kena isi. Saya nampak macam CA240 ni memang specifically kita testing je memang akan melibatkan human lah kan. UAT ke TAM ke dan semua akan melibatkan human. Jadi fasa testing tu memang melibatkan human dan memang kena isi ya. Ya, betul. Tepat sekali. Diana dia nak tambah tadi. Diana silakan. Ya. Oh tak ada Kak Arifah. Tak ada. Tadi macam dengar suara Diana cakap tadi. Okay, kalau apa-apa yang Kak cakap tersilap ke apa, Diana tolong betulkan ya. Okay, insyaAllah. Okay. So ni dah habis untuk bab method. So kena untuk method ni kena focus on how you distribute the questionnaire or the survey or how you conduct the interview. Okay. Kemudian bagi quote lah reference untuk adopted ataupun adapted questionnaires yang you ambil tu. Okay. Kemudian inclusion and exclusion criteria. Kriteria kemasukan dan pengecualian. So kita nak ambil participant kita tu apa kriteria dia. Contoh berumur 7 ke 23 tahun. Okay, male and female athletes. Ini sebab yang contoh saya suka ni kan. So at least 12 months appointed as MSN athlete. So ada kriteria mestilah. Kita kalau target user kan, kita nak buat research mesti ada target user kita kan, umur berapa, kemudian pengguna mobile handphone ke ataupun nak male saja ke atau female saja ke, contohlah. Okay, and then boleh letakkan exclusion criteria as well. Okay, kemudian sample size. Okay, ini sebab contoh untuk sport science, so mereka menggunakan Craigie and Morgan. Macam kita tak ada kan Craigie and Morgan or sampling teknik yang melibatkan pengiraan yang banyak-banyak tu kan, tak macam social science. So for us, maybe you can just include 30 participants is already dah memenuhi kriteria ini, kemudian berikan citation. Siapa yang cakap pasal 30 participants yang perlu tu? Macam tu je. Okay, just both citation. Okay, untuk participant untuk research ni memerlukan 30 participant sahaja sudah cukup untuk contohlah. Okay, untuk reflect kepada result ini and so on, kemudian berikan citation lah. Itu pun dah cukup lah. Macam ni sebab social science, so mereka memang ada table Craigie and Morgan untuk refer and
banyak cara pengiraan lain lah kan. So untuk kita, saya rasa memang sangat senang lah part ni. Okay, and then research flowchart. Okay, research flowchart. Carta alih penyelidikan. Okay, ni boleh letak flowchart masing-masing. Dekat sini, macam mana cara you will handle the research. Okay, so example here, melibatkan 235 athletes from MSN, Perlis and Perak. Kemudian consent or assent form and questionnaire will be distributed bila. Then questionnaire will be distributed online platform. Then participant will complete the consent form and answer the sport nutrition questionnaire in electronic, data screening and data analysis. So kalau tengok dekat sini pun memang mostly focuses on questionnaires and surveys and also interviews lah. Okay. And then statistical analysis, ni data ni, the data that we have collected akan di-analyse menggunakan apa? Selalunya kalau FYP ni descriptive statistik lah kan, either you use Excel or you use SPSS and so on. Okay, descriptive analysis. So dia taklah sikit dia nak buat descriptive analysis ni untuk apa, cari apa. Knowledge between gender and interstate dan contoh ni. Okay, kemudian kalau ada yang buat T-test ke ANOVA, ANCOVA, tapi saya rasa FIP tak sampai kot ANOVA, ANCOVA semua buat buat descriptive analysis sahaja. So just mention apa statistical analysis yang you're going to do for your research. Okay. And then funding details ni kalau ada grant and so on boleh letakkan. Kalau tak ada grant and so on, just tinggal sajalah. Okay, kemudian agreement to conduct the research project. So you have to complete this part. Okay, letakkan untuk student, nama, nombor telefon, email. Kemudian supervisor, nama, nombor telefon dan email. Kalau ada co-researcher boleh letak sekali. Okay. Tapi kita tak ada lah kan, kita tak ada buat banyak-banyak sangat collaboration ni. Selalunya kita ada supervisor and student sahaja kan. Ini mostly untuk mungkin kalau geran dan so on lah. Okay, research risk classification. Nah, yang ni yang kita akan tengok yang Cik Hafiz tanya tadi. Umur berapa and so on, macam mana kita nak tahu kita kena isi assent form or not kan. Okay, so dia ada dekat sini research risk classification, participant profile. So adakah peserta berumur di bawah 18 tahun? So you have to mark lah yes. Participants age between 8 to 33. Okay, kemudian kalau yang berumur less than 18, mestilah kena ambil lesson form daripada, bukan less than 17. Yang sekolah rendah lah selalunya akan ambil lesson form untuk guardian kan. Are the participants from particular vulnerable group? Contoh vulnerable group yang kita takut ada more than minimal risk kan. So contoh mental disorder, mentally challenged, disabled, minority and disadvantaged group. Kalau ada yes, write yes. Kalau tak, just mark no lah. Okay. Any of these participants or patients in terminal care? So yes or no. Okay. Are any of these participants unable or incapable of giving consent? So, kalau peserta ni tak boleh beri keizinan dengan diri sendiri, so tulis no and then kena beritahu lah, kata izin akan diambil secara langsung daripada penjaga dan sebagainya. Mungkin untuk yang ni boleh letak yes kalau untuk sekolah rendah lah. So assent form will be given to the guardians or the parents. Are the participants given any form of emolument? Emolument, ada upah ke ataupun tidak? Yes or no. Okay, privacy and confidentiality. Does any of the data collected have the potential to cause discomfort, embarrassment or psychological harm to the participants? Okay, contoh ni masa tak ada lah kita. Okay, does your research involve measures undeclared to the participants? Ni pun saya rasa tak ada. Kita tak ada bagi, tak ada rahsia apa-apa dekat participant. Will the collected data be made available to other parties not involved in the research? Contoh, adakah data kita ni akan dirilis kepada other agencies selain daripada universiti sahaja? Okay, yes or no. Kemudian risk of harm. Okay, yang ni
InsyaAllah tak ada lah. Sebab ini macam medical punya part kan. Body fluid. Kalau kita nak collect body fluid. Okay. Kalau kita nak ada collection of method invasive that has potential to cause harm, pain and discomfort. Tak ada. Exercise pun kita tak ada. Tak ada buat exercise. Okay. Ni semua insyaAllah tak ada apalah. Dekat bahagian risk of harm ni selalunya semua no. Okay. Medical procedure tak ada, drug or device use tak ada, keizinan daripada peserta selain pesakit ni pun tak ada, ni tak payahlah, tak ada apa ni, mostly biological samples and for medical research purposes. Other ethical issue, apakah terdapat sebarang isu ethical lain dan senarai semak ini? Kalau tak ada, jawab tak ada lah. Okay, kemudian checklist pemohon. Okay, ini untuk checklist sahaja. Have you presented your proposal at the department or postgraduate research committee? Ini jawab yes lah sebab you dah buat defend proposal defense kan. So jawab yes. Have you completed the form? Okay, yes, form 1 ni. Kemudian form 2 and 3. Okay, nanti akan diterangkan oleh Puan Diana. Okay, have your supervisor check your application form? So make sure supervisor check dulu borang permohonan ni. Then has the form been signed by all researchers? So make sure students and supervisors have signed this form. Okay, applicant signature, which is the student, and this is the supervisor's signature. Alright, nah, yang ni tak ada apa-apa, jangan isi lah. Ini untuk verification from us. Okay, insyaAllah. Okay, that's it. Ada question apa-apa ke untuk form pertama ni sebelum diteruskan oleh Puan Diana? Okay, Dr. Arifah, sorry lah, saya tanya lah. Saya difahamkan kita kena ready siap-siapkan soalan. Maksudnya kalau kita nak buat testing, jenis-jenis soalan semua dah kena include ke saya salah info? Okay, sepatutnya memang kena include lah soalan sebab sebenarnya kalau dah adopted tu boleh print out je lah yang adopted questionnaire tu bagi sekali. Maksudnya jenis soalan yang akan ditanya perlu lampirkan bersama. Bermaksud yeah. Kita dah ada set soalan lah masa ni, semua masa hantar ni. Ya, kalau ikutkan tu macam tu lah. Tapi saya kena refer dekat Dr. Haris dulu buat masa ni sebab dia tak ada tulis pun. Tak tahu lah Diana ada tak kena submit questionnaire sekali. Kat bawah-bawah ada lagi tak Kak Arifah? Bawah tu apa tu appendix kan? Ada lagi appendix kan? Okay. Tu betul-betul betul. Soalan. Questionnaire. Contoh questionnaire. Kena kepilkan juga sekali lah. Sebab daripada nak tengok setiap soalan tu pun kita kena evaluate juga kan. Tengok kalau ada yang soalan-soalan yang tak sepatutnya lah. Okay. Macam soalan tak sesuai. Macam tu. Okay. Itulah Dr. Tajul. So maksudnya kena kepilkan sekali lah questionnaire yang akan digunakan. Okay. Ada soalan lagi? Ada soalan lagi? Okay, Cik Arifah, Azami ni. Ya, Azami. Okay, kalau kita buat amendment kat soalan tu nanti macam mana ya? Kita buat perubahan kat soalan in case. Saya rasa yang ni sebab for now we just use the one that we intend to use lah. For now, tapi kalau ada perubahan nanti macam mana? Mungkin kena sort of, saya kena refer balik lah. Diana ada cadangan macam mana? Diana ada apa-apa nak beritahu? Mungkin kena submit soalan tu kot, appendix apa questionnaire tu kan yang ada perubahan tu, and then wakil AJK apa etika akan double check balik lah. So macam tu kan Kak Arifa. And then kita akan rujuk balik Dr. Aris lah. Yeah. So for now Cik Azami just letak dulu questionnaire yang kebarang kaliannya very high untuk digunakan lah maksudnya kan. Untuk questionnaire kalau ada perubahan nanti mungkin kita boleh check balik lah insyaAllah. Okay, okay, Arifah. Thank you. And Diana. Okay, sama. Okay. Ada lagi soalan?
Satu, dua, tiga. Tak ada. Okay. So, lepas dekat Diana. Tengok ada soalan. Ada soalan. Okay. Sorry, sorry. Okay, nak tanya. Okay. Semua tu nak kena submit awal SEM kan? Yeah. Tapi from experience lah. From experience kebanyakannya pertengahan ataupun dah hujung tu dia punya FYP tu macam ada lari lah. Memang lari lah. Okay, ataupun yeah, ada benda yang dia tak boleh capai, so dia kena adjust kan. So saya rasa lah, saya nak tanya lah kan, adakah perlu nak kena buat modification, duduk debak macam-macam ni, sebab ini pun FYP je kan. Bukan nak buat research besar pun. Lepas tu lagi satu, you all ni ada berapa orang, cukup ke masa nak buat, nak checking semua tu? Kami ada. Cuma saya rasa sebenarnya cadangan lah. Saya rasa macam kita mungkin awal-awal tu kita boleh buat seperti yang kita jangka. Tapi kalau dah sampai ke hujung dia lari ke macam mana, tak perlu kot nak kena submit-submit. Lepas tu kalau submit-submit pada masa tu, you ada masa ke nak tengok balik dengan exam test? Kalau nak kena tengok. Pandangan je lah kan, sebab okay, pandangan ni mungkin sebab saya pun tak apa rajin kot nak pergi check semua tu pada hujung-hujung tu. Okay, terima kasih. Okay, Kamida, thank you. Saya memang kalau ikut saya ni, memang saya nak stick untuk permulaan ni, isi sebaik mana yang boleh. Kemudian kalau kita boleh stick with the plan, then we stick with the plan lah. Kalau tak boleh, dah ada perubahan, kita nak buat kata macam mana kan? Kita merancang, Allah yang menentukan, isn't it? Try to fill up the form as precise as possible that you can think of lah. Macam tu je lah yang saya boleh cakap pun. Okay, thank you Kak Abida. Ada lagi soalan lain? Ada kot lah. Thank you so much everyone for listening. Okay, saya pass kepada Puan Diana. Okay, terima kasih Puan. Bagi saya, saya berharap untuk yang borang yang pertama ni, pesarah dengan student, please take note lah. Okay, so tanpa melengahkan masa, saya persilakan Puan Diana Simaruni untuk memberikan taklimat yang seterusnya. So, dipersilakan. Assalamualaikum semua. Dengar eh? Dengar. Dah nampak ke saya punya web screen? Konten. Okey, alhamdulillah. Okey, untuk seterusnya saya akan sambung bercakap sedikit tentang bagaimana cara ataupun tata cara untuk mengisi lagi tiga borang, iaitu borang BERC2, BERC3 dan BERC4. Okey, semua sekali kita akan ada empat borang lah. So, borang pertama dah settle. Dr. Arifah dah briefing. Okay, so saya terus pada borang BERC2 yang ini. Okay, so ini BERC2 in bracket 2021. Okay, dah bercek borang lah sebab rasanya ada perubahan borang. Tapi dalam link yang Dr. Arifah dah share tu memang dah latest borang lah. Okay, so borang BERC2 ini adalah satu borang di mana consent form yang kita akan bagi kepada participant. Dengan kata lain, macam kalau kita nak pergi sekolah, so kita bawa satu borang ini, borang BERC2 ni, dan participants tu akan baca dulu maklumat yang kita isi dalam borang ini. So maksudnya participants tu dia dah tahu apa yang kita nak buat dalam penyelidikan. Maksudnya maklumat awal lah. Okay. Okay. So secara kita apa kan? Basically kita ada dua bahasa untuk borang ni. Kita ada bahasa Melayu dan bahasa Inggeris lah. So kedua-dua bahasa tu kena isi. Maksudnya borang ni kena isi dalam dua-dua bahasa. Okay. So saya pergi dulu kepada bahasa Melayu. Okay, yang tadi tu bahasa Inggeris, sekejap lagi. Tapi benda yang sama je, cuma dalam dua bahasa. Okay, so ini borang maklumat peserta. Okay, so pertama, tajuk. Copy paste je tajuk yang proposals tu.
Okey. Yang kedua, okey, seterusnya pengenalan pendidikan, backgrounds lah. Okey, tapi yang ni lagi kita buat lagi ringkas sebab dia nak dalam maksimum 300 words sahaja. Okey. Dan dinasihatkan untuk mengisi borang ni, kita guna bahasa yang paling senang. Yang paling, maksudnya straightforward. Tak payah nak guna perkataan ataupun word yang bombastik. Sebab kita nak bagi, memanglah kita ada, kita panggil apa, kita dah ada list participants yang nak menjawab. So, maksudnya untuk semua kita guna bahasa yang paling ringkas, paling senang. Sebab sekali orang baca tu, participant baca, dia terus faham. Sebab kita tak tahu participants tu dia punya background tu, kan, academic background macam mana. Senang cerita kita buat yang paling simple, paling senang. Okay, sekali baca dia dah faham. Okay, so tengok ini sebagai contoh. Okay, contoh mungkin boleh baca sendirilah kot. Tengok, saya just nak fokus pada dia punya perkataan. Perkataan yang digunakan simple, semua orang faham. Okay. Okay, seterusnya adalah tujuan penyelidikan, iaitu kita punya objektif lah. Okay, objektif sama just dalam 150 words. Okay, so lebih kurang sama dengan form 1 tadi. Cuma yang ni lebih ringkas sebab kita tak nak lah participant tu ambil masa untuk membaca sebelum, sebab nanti dia nak baca satu hal, this form, and then nak kena menjawab pula soalan, kan. So dia memang dah take a few times lah. Kadang-kadang memang kita kena jaga emosi setiap participant yang nak menjawab kepada questionnaire lah terutamanya. Okay, seterusnya adalah prosedur penyelidikan. Macam tadi juga, maksudnya kalau ada soalan, kalau macam kalau buat secara online Google Form, so kita kena explain lah ada berapa soalan, ada part A ke part B sebagai contoh. Okay. Okay, seterusnya adalah penyertaan dalam penyelidikan. Saya rasa okay, ini adalah, sekejap kalau saya boleh highlight. Oh, saya akan skip. Ini ayat standard. Kita tak ada Arifah. Ayat standard. Okay, semaksudnya dia nak menjawab ataupun dia ada hak untuk menolak daripada mengambil bahagian dalam penyelidikan. Okay, ayat standard maksudnya apa ayat terpanggil? Ambil ayat ni pun boleh lah. Itu tak ada Tarifah. Betul, maksudnya ayat yang ada dekat ni kita boleh copy paste je. Copy paste saja. Tak ubah pun tak apa. Alright, seterusnya adalah manfaat penyelidikan. Manfaat macam significance of study, kan. Apa kelebihan kepada, apa yang dia punya benefit lah untuk penyelidikan kita dengan pelibatan participants tu. Okay, seterusnya adalah risiko penyelidikan. Ini pun mungkin ayat standard. Tapi bergantunglah kalau nak ubah berapa minit kat sini nak menjawab soalan, mungkin kita boleh ubah. So ini pun ayat standard juga. Tapi kalau andai kata risiko tu ada penyelidikan, apa ada risiko, contohlah ada masa kita nak buat tu mungkin dia akan mengalami sedikit kecederaan ke, akan ada penat ke, pening ke semasa menjawab soalan tu, apa questionnaire tu, so kita kena nyatakan dekat sini. Okay. Seterusnya adalah kerahsiaan. Okay, kerahsiaan ini ayat standard juga. Tak perlu ubah pun tak apa. Sampai yang ni sampai sini. Cuma yang perlu diubah of course lah nama apa tu pelajar, dan kena letakkan sekali nama supervisor. Okay, ini kalau ada apa-apa nanti nak apa tu participants nak contact apa. So dia ada dua persons lah yang dia boleh contact. Pelajar dan ini SV. Okay. Ada apa-apa soalan ke setakat ni? Dan lebih ringkas lah untuk borang BERC2. Okay, tak ada. Okay, saya terus. Saya nak tanya. Ya. Sebelum ni saya tengok form-form yang student survey dia tu.
ada minta email, tulis nama. Yang tu sepatutnya tak diperlukan kan? Nama. Contoh dalam Google Form ke? Dalam Google Form ataupun form-form yang ditanya kepada Bergantung kepada kita, keperluan kita lah. Kan? Bergantung kepada keperluan penyelidikan kita. Kalau rasa tak perlu, so tak perlulah. Sekejap, Dana nak tambah sikit. Kalau untuk Google Form yang kita letak email tu mungkin kalau ada keperluan untuk participant, contoh dia nak kita punya result kan, selepas kita buat research tu participant tu nak tahu result, so kita bolehlah contact dia untuk beritahu result tu. Tapi kalau tak perlu pun tak apa, sebab dikira macam kerahsiaan jugalah kan, email and contact number, sebab mereka ni menjawab dengan kerelaan kan. So, sepatutnya data-data tu sepatutnya boleh di rahsiakan lah, kalau tak ambil pun tak ada masalah. Kecuali kalau kita nak kontak balik mereka atas sebab-sebab tertentu lah. Itu saja pendapat saya lah. Okay. Jawab ke doktor? Okay, saya teruskan ya. Okay, ini lah highlight merah ni. Okay. So, sekiranya anda menggunakan borang tinjauan atas talian. Ini macam contoh Google Form lah. So kita tak boleh nak ambil signature participant. So yang ni wajib lah. Okay, kita kena sertakan penyataan ini sebelum soalan tinjauan dibuat. So ini ada 6 senarai. Okay, dengan menyertai tinjauan ini, saya bersetuju bahawa saya berumur 18 tahun ke atas. Saya membenarkan penyembahkan rekod, analisis dan penggunaan data dari penyelidikan ini. Dan banyaklah, maksudnya dia setuju dulu, dia baca dulu yang ni, barulah kita, dia apa tu, barulah the next question, barulah bermula dengan kita punya questionnaire. So yang ni kena letak dulu dalam Google Forms tu, okay, dalam konteks Google Form. Okay, so itu sahaja untuk borang. Okay, seterusnya adalah borang izin, consent form. Okay, so borang izin ni kita boleh bawa. Inilah untuk apa tu, tanda tangan ataupun signature yang participant tu bersetuju untuk menyertai, maksudnya dia nak involve dalam penyelidikan kita lah. Okay, so ini tak boleh ubah. Okay, ini just kena bawa. Okay, so dia kena baca lah semua, dah kita pastikan dia go through, dia baca semua yang ni, dia faham semua perkara-perkara ni ada 7 semua. Okay, tapi yang paling penting adalah ini, nombor 7. Okay, itu selain daripada kecederaan yang disebabkan oleh kelalaian dan kecuaian penyelidik, saya dengan ini melepaskan dan menggugurkan UITM dan semua penyelidik dari semua liability berhubung dengan wujud dari atau berkaitan dengan penyertaan saya. So, saya bersetuju untuk menjadikan mereka tidak bertanggungjawab terhadap apa-apa kemudaratan atau kerugian yang mungkin akan saya tanggung disebabkan oleh penyertaan saya. Okay, so kita kena make sure dia baca betul-betul borang izin ni. Okay, kalau dia dah setuju semua. Okay, yang ni nombor 7 ni macam kita nak precaution ataupun kita nak aware. Kalau-kalau macam contoh semasa dia menjawab questionnaire, tiba-tiba dia jatuh pingsan ataupun dia ada terselip tangan contoh. Okay, selepas tu participant tu dia claim pada kita, pada student. Contoh kalau student pergi collect data tu. So dia claim, so ini kita punya precautions kita lah. Kita aware dulu, so kita cakap dia dah tanda tangan, dia dah bersetuju, dia dah baca borang izin ni. So dia tak, maksudnya bukan kita nak lepas tangan, tapi itu kita punya for the future, precautions kita. Okay, so selepas tu peserta tersebut nama dan dia tanda tangan lah borang ni. So dia dah tanda tangan, maksudnya dia boleh teruskan untuk menjawab questionnaire tersebut ataupun nak involve dengan kita punya penyelidikan. Okay, tu sahaja untuk borang 2. Okay, saya buka pada soalan. Soalan Puan Diana Sirmayuni. Kalau kita tengok dekat skrin. Kalau kita tengok kat skrin sekarang ni kan, ada nama saksi. Perlu ke kita letak ke, kita boleh modify? Sebab tengok kita nama saksi
kena buka penalan semua ni perlu info macam tu, Puan Diana. Okey, untuk kad pengenalan tu kita letak sahaja. Kalau dia tak nak isi, tapi memanglah ada related tak nak isi kan, macam kalau saya sendiri pun saya tak akan bagi nombor pula apa IC suka hati kan. So dia ada hak untuk apa tu nak tak nak isi nombor IC tu. Boleh. Cuma yang perlu kita pastikan yang wajib adalah signature dia. Okey, berkaitan dengan nama saksi, kalau dekat sini notes ni, saksi dimestikan memberi izin secara lisan. Okey, Dr. Arifah, apa ada komen tak kat sini menjawab soalan? Kalau untuk saksi ni, mostly kalau kita pergi sekolah tu, selalunya saksi ni saya rasa macam cikgu yang monitor sekali kelas tu boleh kot sebagai saksi tu. Saya rasa saksi tu pun maksudnya wajib juga, cuma dengan tanda tangan lah. So berkaitan dengan IC tu, tak nak IC pun tak apa. Sebab itu hak pada itulah, participants tu lah. Yang penting tanda tangan. Kalau online macam mana eh? Online, okay. Online kita copy paste yang ni. Mohon izin. Okay, copy paste yang ni lah 1 sampai 7 ni. Okay, letak dulu maksudnya the first sheet tu lah. Maksudnya baca dulu and then sebab signature kita tak boleh nak ni kan, nak minta. So dia ada kita buat dua kolom macam setuju atau tidak setuju untuk dia involve. So kalau dia setuju akan pergi kepada next sheet lah. So next sheet tu mungkin kita dah start apa tu questionnaire tu kan. Kalau tak setuju tak adalah. So ni cakap apa letter untuk setiap questionnaire lah kan? Yes. So letak ini dulu then proceed dengan soalan questionnaire lah kan. Letak baca setuju atau tidak setuju. Kemudian tak kisahlah questionnaire tu in English tak apa. Oh boleh. Tapi yang ini saja in BM. Dua bahasa. Ni saya ada nak explain dulu yang bahasa Melayu. I see. Okay. Saya ingat wajib. Pening. Maksudnya English kan kita standard English. Okay. Adalah English versionnya. Ya, sama habis masih. Alright, thank you. Ada lagi soalan? So, untuk borang ni, kita apa tu, pelajar kena isi dalam dua bahasa. Wajib. Bahasa Melayu dan English. Okay, tak ada soalan. Okay, so ini saya tunjuk dulu yang bahasa Melayu. Bermaksud kena buat dalam dua version. Bahasa Melayu kena buat, bahasa English pun kena buat. Dr. Taja. Ni bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris tapi benda yang sama. Cuma bahasa je berbeza. Dua-dua kena buat. Kena buat dua-dua lah. Diwajibkan. Macam abstract lah kita buat bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris kan. Cuma yang macam kata-kata yang standard tu boleh ambil je. Cuma nak kena ubah macam background tadi tu kan. Yang pasal research kita tu. Yang lain-lain tu sama je. Boleh ambil borang satu ada. Tu dia lebih kurang sama dengan borang satu. Cuma kita compact lagi. Bagi lagi ringkas. Tak nak participants tu ambil masa yang lama untuk membaca yang ni sahaja. Kan? Sebab dia nak spend time untuk menjawab soalan. Questionnaire pula. Okay, ada lagi soalan? Untuk DERC2. So bermaksud kalau penyelidikan atau research tu dia apa kita panggil ada direct contact dengan human, dengan manusia, so dia wajib isi borang satu dengan borang dua. Wajib isi. Okay, tak ada kan untuk borang dua. So nak teruskan ke borang. Saya akan teruskan ke borang tiga. Okey. Nampak ke? Saya ni tak biasa guna webex. Pak Dana nampak. Nampak lah? Okey. Okey, seterusnya adalah borang BERC3 iaitu SM form. Okey, borang ini wajib diisi untuk participant yang melibatkan kanak-kanak. Okay, wajib isi. So, kalau tak melibatkan kanak-kanak, cukup sekadar borang satu dan borang dua. Okay, kalau melibatkan kanak-kanak,
teruskan lagi, tambah lagi satu borang iaitu BERC3. Okey, yang ni BERC3 itu SM4. Borang kebenaran. Okey. So, borang ni, okey, yang wajib isi adalah 18 tahun ke bawah. Maksudnya bermula daripada participants tu. Maksudnya kita nak tahu berkaitan macam contoh kita nak buat, nak apa ya? Nak tengok nak observe ke, nak observe, nak tengok dia punya contoh lah, nak tengok apa kita panggil, apa-apa yang melibatkan participants tu yang melibatkan yang umur di bawah bermula 17 tahun. Bermula 17 tahun ke bawah, maksudnya 18 tahun ke bawah. So kita start pada macam contoh SPM lah, sampai situ. Okay, daripada kanak-kanak sampai SPM kena isi 17 tahun ke bawah. Dan juga untuk 65 tahun ke atas. Okay, 65 tahun ke atas untuk warga emas pun kena isi juga borang ni. So yang tak perlu isi adalah 18 tahun ke atas dan sehingga 65 tahun ke bawah. Tak perlu isi. Okay, saya ulang balik. Untuk isi borang ni bermula dari 18 tahun ke bawah. Participants tu bermula daripada 18 tahun ke bawah dan 65 tahun ke atas. Tak perlu isi, untuk yang tak kategori yang tak perlu isi adalah 18 tahun ke atas dan sehingga 65 tahun ke bawah. Okay, so perlu itulah dia punya dua kategori tadi. Okay, so ini adalah borang untuk apa lagi, parents atau guardians membenarkan anak mereka terlibat dalam kajian atau dalam pendidikan. Okay, so ini ada satu bahasa sahaja. Okay, English. The first question, apa yang perlu diisi adalah what is the project about? Background study. Why do I need to be in the project? Why do I need to be? Maksudnya ini adalah benefit. Kan, briefing describe the purpose, dia punya objektif lah. Okay, objektif. What should I do in this project? Dengan kata lain kan, dia macam sama je dengan the previous form. Cuma yang ni kita extract masuk lah dalam ni. Kan, yang ni kita kena briefing the minor rules of the project. Ini contoh. You will be asked to answer 16 multiple choice questionnaire online about sport nutrition knowledge. Contoh. Secara ringkas, ini pun lagi ringkas. Okay, what will happen to me in the project? Okay, contoh. There is no apparent risk toward this project. However, you will need to spend 15 minutes to answer the question. So ini sama juga. Sama dengan yang tadi tu. Okay. Dengan borang-borang seterusnya. Okay, so ini saya tak go through lah sebab dia, maklumat yang diperlukan lebih kurang sama. And then names of researcher, ini pun dinasihatkan letak dua lah, satu pelajar dan satu lagi, apa tu, SV. Contoh nama SV, Wiser. And then contact number. Okay, so ini, okay, ini pun standard. Okay, macam form 2 tadi. Okay, confidentiality. So and then apa tu, essence question. Okay, so jawab yes or no. Saya tak go through lah. Okay, lepas tu, okay, signature, names of participant. Kalau melibatkan kanak-kanak tadi, nama kanak-kanak itu. Then names of consent taker, ini dia punya guardians lah ataupun parents. Okay. Sama je. Ada saksi juga. Okay. Itu sahaja untuk form 3. Suka pada soalan. Maklumat yang hampir sama dengan borang nombor 2 tadi. Okay, ada soalan? Tak ada. Okay. Nak komen sikit Diana? Ya, boleh. Sebenarnya kalau borang ni, kalau kita tengok SN form ni dengan yang borang tadi, borang 2 tu sebenarnya
dia memudahkan research lah sebab kita tak payah buat borang kita sendiri. Boleh ambil je borang ni untuk bawa ke sekolah ke bawa kepada partisipan. Sebab benda yang sama cuma ubah pasal projek kita je. Yang bawah-bawah tu memang maintain kandungan yang sama. Semua dah ada dalam proposal kan. Proposal pun dah siap. Track masuk je. Dan ringkaskan sikit lah. Tak ada soalan untuk borang tiga? Okay. Teruskan pada borang yang terakhir, BERC4. Okay, BERC4 iaitu borang application for exemption. Pengecualian. Okay, so borang pelepasan ni iaitu borang, maksudnya borang ni maksudnya kalau yang melibatkan konteks, apa yang human tadi tu melibatkan direct contact dengan manusia, so kena isi nombor satu dengan nombor dua wajib. So kalau melibatkan apa tu kanak-kanak yang berumur 17, maksudnya 18 tahun ke bawah, so kena isi nombor tiga tadi, borang nombor tiga. Dan kalau tak melibatkan manusia langsung, macam contoh dia observe hanya menggunakan dari YouTube, semuanya dari YouTube. Ataupun contoh kalau max jabatan apa tu website, jabatan perangkaan, jabatan statistik. So yang tu kita just ambil je data tu and then guna. So tak melibatkan sebab benda tu dah ada open source. So bila melibatkan open source, so tak perlu nak isi 1, 2, 3 tadi. So yang ni 4 boleh isi, tapi kalau tak nak isi pun tak apa. Bergantung kepada keperluan. Okay. So biasanya kalau contoh kita nak submit macam contoh SV, nak convert pada artikel, nak submit artikel, so dia perlukan satu borang pengecualian research ethic ni, so dia boleh isi borang nombor 4. Okay, so okay, yang ni kalau kita tengok memang lebih kurang sama dengan borang nombor 1 tadi. Okay, research project student, apa nama student, supervisor, sama dengan yang tadi. Okay, borang satu. Okay, ini pun semua sama. So, saya tak terus apa satu-satulah. Semua sama. Semua yang dah ada dalam proposal. Okay, inilah yang kita kena buat lah. Yang ni lain sikit. Yang lain ada kat sini. Part C. Justifikasi pengecualian daripada semakan etika. Okay, so boleh kita boleh tick lebih daripada satu. Okay, contoh soalan pertama, penyelidikan ini tidak melibatkan peserta manusia, tisu manusia atau sampel biologi. Sepatutnya kena jawab yes lah sebab kita tak melibatkan manusia. So tak boleh jawab no. Kalau no memang kena wajib isi borang satu dengan nombor dua. Okay, so sepatutnya kena jawab yes. Okay, nombor dua, pengumpulan data screener yang sensitif dan yang tidak dikenal pasti identiti individu. Pengumpulan data screener yang sensitif. Sebab yang ni kita tak melibatkan individu, so jawab no. Okay. Nombor tiga, sensitivity data. Sebab yang tak melibatkan sensitivity, so no. Ini sepatutnya macam ni lah kalau isi. Kalau yes je memang kena isi satu dengan dua. Okay. So yang seterusnya adalah ini pun belajar ataupun SV, okay, boleh tengok sendiri yang ni. Tengok yang mana berkenaan dan tick berkenaan dengan kita punya penyelidikan. Okay. So, okay. Lepas tu pengesahan persetujuan menjalankan penyelidikan. So ini detail pelajar, detail supervisor. And then ini part ini adalah tak payah buat lah. Ini ada dari apa ni pengesahan jawatan kuasa penyelidikan. Itu sahaja. Tapi kot. Okay, tak ada. Itu sahaja untuk borang nombor 4. So yang paling penting adalah di sini kita nak tekankan borang nombor 1 dan nombor 2 lah. Kan? Lepas tu kita akan tengok lah kalau melibatkan yang apa tu yang umur tadi tu yang kurang bawah 18 tahun, so kena isi nombor 3. Okay, itu saja kot. Itu saja dari saya. Siapa pada soalan? Okay, ada yang saya terlepas.
pandang ke. Ada soalan dari pelajar dengan pensyarah? Pelajar tak ada wakil ni. Pelajar kena isi ni, bukan pensyarah. Betul tak? Betul tak, Dr. Izzati? Student. Pelajar kena isi. Student kena isi. Nanti SW akan check lah. Betul. Kita tengokkan apa yang student buat. Student dapat isi kan? Ya, yeah, betul. Soalan dari student. Saya ada satu soalan. Contohlah kalau tak buat benda ni, apa dia punya konsekuensi? Ha? Ha, apa? sebab kita dah sepatutnya dah lama kan, dah lama apa Syah Alam pun dah minta lamalah untuk setiap research bila melibatkan human participant memang diwajibkan untuk mengisi borang ni. Tapi kalau tak buat, mungkin kemudian for the future kemudian hari akan back pada kita balik lah. So kita akan menjawab. Sebab benda ni dah sepatutnya dah daripada 2 semester lepas dah kena apply tapi dah minta excuse dah beberapa kali. So by overcrowd memang kena kemudian, untuk next semester kena lah. Kemudian hari tu lah mana? Tadi kata saya, kamu takut kemudian hari dia akan macam backfire balik kat kita kan. So, kemudian hari tu berapa lama aku. Itu tak pastilah kan kita. So, okay, saya nak tambah sikit lah. Sebab kita dah dapat surat berkeliling untuk jalankan ataupun nak isikan borang etika pendidikan ni. So sebagai staff dan juga pelajar yang di bawah UiTM sepatutnya kita kena isilah ikut perkeliling yang telah diberikan kepada kita kan sebagai apa tanggungjawab kita bersamalah dalam kita melaksanakan research kita ni. InsyaAllah mudah-mudahan dia akan bawa kebaikan untuk kita lah, especially untuk kita nak hantar research ni untuk especially lah kan untuk yang tengah sama study and so on nak hantar ke mana tahu nanti lama-lama nanti untuk jurnal Q1 dengan Q2 tu akan memerlukan form ni kan. Buat masa dia mungkin tak wajib lagi tapi one time nanti mungkin akan ada diwajibkan ke kena hantar sebab certain journals dah mohon dah minta dah. Betul. Universiti lain pun dah lama pakai kan. Memang wajib dah lepas ni. Bukan wajib lepas ni sekarang. Untuk mudahkan penyelaras juga lah kot mohon kerjasama lah daripada supervisor. Dan pelajar lah untuk hantar secepat mungkin lah. Supaya kami boleh proceed untuk proses seterusnya. Terima kasih. Ya. Thank you. Okay. Doktor dengan Puan Jana, ada satu soalan dari student. Dia tanya, maaf doktor saya nak tanya, borang 4 wajib diisikan sekiranya borang 1 dan 2 diisi? Wajib tak perlu. Kalau borang yang keempat tu, borang empat tu cuma diisi atas keperluan jika ianya tidak melibatkan sebarang hubungan dengan manusia, research dengan manusia. Tak perlu isilah. Katakan research student ni tidak melibatkan sebarang interview ataupun collect data yang melibatkan manusia, tak perlu isi borang 1, 2. Okey, borang keempat tu itulah atas keperluan lah macam Puan Dina cakap tadi kan. Kalau supervisor kan perlu untuk isi, ya boleh isilah untuk exemption form tu yang tidak melibatkan manusia tu. Hopefully clear lah. Ada soalan lagi ke? Okay, Nur Ayah cakap. Okay, thank you doktor. Alright, sebelum tu ada borang kehadiran yang insert di chat box. So everyone boleh isilah borang kehadiran dan akan dapat insert kemudian. Okay, so ada soalan? Nak ditanya soalan Cik Arifah nak tanya pasal tarikh tadi ada borang mana tak kena isi tarikh tarikh research ya daripada first day semester depan 28 March sampai Cik Arifah kata tadi sampai next year 27 March 2023 tu. Apa rasional dia sampai lebih satu semester sebab okay, sudah buat sampai
in case pelajar tu ada masalah dan dia tak dapat siapkan pada masa pada semester tersebut, jadi untuk semester akan datang yang dia extend tu dia tak perlu mohon semula. Okey. Oh, okey. Terima kasih. Sama. Ada soalan? Ada isu ke apa ke? Satu lagi. Apa ni sepatutnya kita kena start isi borang ni sebenarnya selepas proposal ke sebelum proposal? Selepas defense proposal. Selepas defense lah, defense. Oh, okay, yeah. Okay. Terima kasih. Maksudnya pelajar bermula petang ni dah boleh start isi lah. Cepat mungkin lah sebab kita cuti tak lama ni. Kita cuti ni tak sampai. Tak lama. Sorry, nak interrupt sikit. Boleh tak? Tadi kan cakap lepas proposal kan dia kena hantar ni kan? Betul? Ya. Lepas defend proposal. Habis tu kalau macam kalau pelajar ada buat baseline study semua tu macam mana? Maksudnya preliminary study ke? Yes, prelim. Okay. Kalau preliminary study ni sebab dah discuss dengan Dr. Haris masa taklimat hari tu, dia akan dianggap sebagai assignment sahaja. So tak perlulah untuk borang etika. Alright, thank you. Doktor dengan Diana ada satu soalan dari student. Doktor, assalamualaikum doktor, saya ada soalan. Sekiranya saya punya projek hanya collect data daripada seorang responden sahaja, saya perlu juga ikut isi borang tersebut? Yeah. Perlu sebab responden itu ialah manusia. Yeah. Tetap juga. Elak. Elaklah. Elak pun seorang. Okay. Ada lagi? Soalan dari student ke? Dari pesyarah ke? Saya nak request. Kalau bolehlah tak letak tarikh due date. Sebab kadang-kadang student ni dia leka, kena hantar. Tapi selagi tarikh tu tak ada, selagi tu lah dia tak buat kan. Betul kat sini memang akan diberi tarikh. Tapi tarikh untuk MAT dengan CS masing-masing decide kan. Nanti kita sama-sama lah. InsyaAllah. Pasal tarikh tu kami akan release selepas ni lah. Kami akan discuss dulu. Sebab itulah kalau boleh tu nak kena cepat lah sebab kami pun nak bercuti. Nak bercuti juga kan, nak clearkan lah hal-hal ni. Mungkin dalam 7 atau 10 hari sahaja kan Dr. Arifah? Kan? Dalam 7 ke 10 hari lah kalau boleh masa. Just nak remind kalau expert expert participants kan, lecturer pun nak remind student lah pun perlu isi ya. Jangan ingat lecturer tu. Lecturer pun human. Takut. Kan? Takut lupa ingat melibatkan orang luar saja kena isi tak? Student, lecturer, expert users pun kena isi lah. Walaupun kawan-kawan sendiri pun kena isi. Takut dia ingat melibatkan orang luar saja perlu isi. No. As long as you involve human, doesn't matter who they are, you perlu isi. Yes. Satu soalan lagi daripada student, saya tanya, borang izin mempunyai dua set bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Adakah kami perlu sediakan dua set questionnaire, satu BM dan satu English semasa hantar borang tu? Untuk question ni macam mana dia nak? Kalau saya, bagi saya tak perlu pun dua set BM dan BI. Kecuali kalau memang ada melibatkan local and international participant kan, yang memang memerlukan satu bahasa Melayu, satu bahasa Inggeris. For me, I don't think you have to send two set of questionnaires lah. Bergantung kepada keperluan lah untuk questionnaire tu kan. Soalan untuk questionnaire kan, bergantung kepada keperluan kita lah. Apa yang dia kata tu. Tapi kalau untuk borang tu, memang diwajibkan untuk dua-dua bahasa. Kita perlu tahulah, kita tahu siapa, kita punya responden siapa punya dia. So, ada lagi soalan nak tanya? Okey, nak tanya satu lagi dah. Okey. Azami ni. Okey, kalau kita buat soalan untuk functionality testing ataupun heuristic testing, arti kebanyakannya expert yang akan go through kan? Ya, betul. And then kalau yang UAT pula, yang tu kebanyakan respondent. So, questionnaire tu kita akan masukkan dua set dalam borang tu tadi, no? Yes. Faham tak saya?
Hantar dua-dua sekali lah. Oh, betul nak? Cuma dalam design, apa, research design tu kena specify lah nak? Ya, betul. Functionality testing ataupun UA, ataupun heuristic. Soalan dia ini, UAT, ayat ini. Ya, betul. Dan untuk partisipan yang mana? Ah, okay, okay, okay. Excellent. Thank you very much, Rifa. Okay, maka. Lagi? Satu lagi? Haa. Lagi? Kalau student ada ada problem ke apa ke? Malu-malu? Saya ada soalan. Ya, Dr. Tajul. Okay, untuk soalan question A tadi. Kalau kita buat soalan sekarang, ini ke depan kita boleh ubah lagi kan? Ya, boleh. Ini macam-macam kita punya planning lah kan, research planning kita. So, kalau ikut tu kita akan adhere sebaik-baik mungkin to the plan lah kan. Nah, tapi kalau dah lepas tu ada perubahan tu, kita nak buat macam mana? Ada soalan apa tadi? Ada soalan dari chat box. Sekiranya student tak dapat feedback dari examiner mengenai research proposal, dah boleh proceed ke borang ni? Okay, kalau ikutkan sepatutnya lepas defend proposal tu kena dapat ni lah feedback daripada examiner and then student baiki kan. Tapi itulah, kalau boleh tu kena submit jugalah. Examiner tolong ni lah kan, tolong kalau boleh mainkan peranan lah untuk bantu student-student kan untuk improve. Sebab proposal ni nanti nak bawa ke final kan FYP. So kalau boleh baiki sekarang ni alhamdulillah lah. Memang sangat baiklah. So kalau boleh dapatkan feedback daripada examiner, mungkin boleh contact examiner, cakap baik-baiklah dengan examiner. I really need your feedbacks so that I can improve my proposal and then I can okay, you feel it's for. Satu soalan lagi. Dr. Arifah dengan Puan Diana. Maksudnya Shah Alam dah implement ke? Dia pun dah start lama ke? Etika. Shah Alam memang dah start. Cuma untuk faculty kita ni saya tak sure. Rasanya macam belum lagi. Saya ada dengar macam tu juga. So kita buat dulu kan daripada faculty. Kita buat dululah. Dah kita dapat arahan kan. Kita cubalah okay. Laksanakan sebaik mungkin. InsyaAllah mudahan kan. Setelah. Macam tu. Tu draft saja kita sebab projek pun tak buat lagi sebenarnya lagi evaluation question tu. Okay, boleh draft but you make sure that the draft questionnaire tu mesti discuss dengan supervisor dulu. Okay, make sure that your supervisor check your questionnaire draft tu dahulu baru boleh submit lah. Okay, jangan buat short sendiri tau. Mesti kena discuss dengan supervisor and of course from references. Okay. Ada satu soalan dari Muhammad Hamzah. Okay, questionnaire tu draft saja okey tak? Sebab projek pun tak buat lagi. So tak finalize lagi evaluation question tu. Tu saya dah jawab tadi yang minta tolong supervisor untuk check the questionnaire. Ya? Yeah? Okay, Puan Hamzah. Terus soalan. Dan jangan malu-malu tau, tanya dia. Puan boleh tanya. Tanya. So. Pesarah nak tanya? Ada lagi soalan? Mungkin sekarang tak ada lagi soalan tapi kita masa proses mengisi tu tiba-tiba ada macam tak tahu nak buat macam mana kan? So we are really open je. Mungkin bila masa boleh tanya. Contact saya dengan Dr. Arifah. Sebelum kita, boleh kita wrap up dah? Boleh kita tutup? Empat ni? Pokoklah sebelum kita tutup ada soalan nak tanya? Kalau tak ada saya nak ni je lah, nak cakap sikit je lah. Okay, so terima kasih banyak for those who attend today. Saya memang sangat-sangat menghargai. I really appreciate your attendance today. Dan saya harap kita semua dapat laksanakanlah apa etika penyidikan ni. Dan semoga Allah memudahkan segala urusan semua. Dan semoga semua berlapang dada, berlapang hati dapat mengisi dengan baiklah borang ni, okay?
kasih banyak-banyak untuk semua. Puan Diana tak nak cakap? Tak ada. Cuma itulah kalau from time to time nak tanya apa-apa soalan berkaitan dengan macam mana nak isi borang, boleh terus bertanya dengan saya ataupun dengan Dr. Arifah. Itu sahaja. So semua form akan masuk dalam Google form yang diberikan tu kan Arif, dengan Dana? Ada lah linknya. So kita orang masukkan semua dalam tu je lah kan? Betul. Nizam untuk sains komputer yang link saya bagi tu lah. Untuk Diana mungkin dia akan bagi link. Saya dah bagi dekat Dr. Izzati. Alright. So nak minta kerjasama semualah. Kami pun pening-pening nak isi. Semua kita pening-pening nak isi. Kita pening sama-sama. So saya harapkan kerjasama semualah kot kan. Untuk isi, untuk mudahkan penyelaras dan juga Cik Arifah dengan Puan Diana lah. Dia orang nak kena check juga. And then mungkin perlukan masa dia akan return balik kat kita kan. Kalau ada correction baru akan ya lah, kalau tak ada alhamdulillah lah. Buatlah secepat mungkin sebelum semester starts lah. Betul. Okay, thank you semua. Thank you Diana, Arifah, thank you. Welcome. Thank you Kamiza, thank you everyone. Okay, sebelum kita pergi, diharapkan semua dapat isi borang kehadiran dan isen. Okay, so jadinya berakhirnya taklimat ini. Saya dengan tim ingin mengucapkan terima kasih dan selamat maju jaya kepada bakal pelajar CSP 600 dan juga MSP 660 lah. Okay, so jadi tak ada apa-apa dah. So sekian saja daripada kami. Assalamualaikum and have a nice day. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Terima kasih Dr. Izzati. Sama-sama. Terima kasih Dr. Izzatin. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Kita rekod kan? Rekod. Nanti kita share balik kepada semua. InsyaAllah. Thank you, Dajul. Ada yang request tu? KPP tak ramai. Betul, ramai yang. Ada student balik juga yang tak sihat. Dan request nak tukar lah. Ya. Boleh.